Mantap, mantap. Mantap. Pergi, pergi sebelah sana, pergi sebelah sana. Pergi sebelah sana. Pergi, pergi depan sikit. Dia lari bawah-bawah tu. Pusing, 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 pusing. Okay, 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 relax, relax. Mas bro, kasih naik, kasih naik. Okay.
dah kena GT. Ikan apa ni? Belum tahu lagi, kena coba. Oh, tengok. Mantap. Oh, okey, kita tengok apa yang ada bawah sana. Belum tahu lagi. Kita tengok lenteng sana. Alright. Kita tengok bro kita. Beraksi. Layaran mana? Layaran pun sudah tak. Oh, mai layaran mana pergi? Kita main sini aja. Oh, dah dapat. Telah. Ikan apa tu yang putih-putih? Ebek ah. Ebek. Tengok bro. Bantuin. Oh, kasar. Bantuin. Basah. Kasar. Oh. Mantap. Okey, mas bro kita. Mantap. Dapat juga ikan besar. Kita berhenti kita walaupun jik kita. Selamat. Okey. Lagi seorang. Tengah hook layaran. Okay. Pasang balik, simpan atas drop.
Kasih gigit. Nah, nak gigit roh tak? Uy. Uy, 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 uy. Ikan apa
Oh. Rasa kan? Ah, itu dia. Eh, depan tu ada tu. Belum. Bang, dia pergi je bang. Thank you.
gunting, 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 gunting. Apa kaki?